Okay, racun kita lawan burung yang boleh backdoor, critical strike. Okay, oh ni lawan biskat. Kita kena skip ni. Bagi dia curi satu. So dia tinggal, dia masih 5 lagi ya. Dia masih 5. Kita kena serang burung dia dulu. Kita pun kena defend kita punya ni, sebab yang mungkin backdoor. Oh tak. Okay, dia ada pigeon post tak? Tak ada. Alright, 6 energy dia. Dia sudah ada 6 energy. Apa dia nak buat lepas ni? Teruskan dia dah 8 energy. Okay, kita bagi dia makan dulu ni. Bagi dia free punya. Tak cukup energy lah, baru nak pakai. Tak ada beza lah, sebab kita pun bukan turn kita. Kita bagi dia burung dia. Ya, 8 energy. Kita mati kita punya plan. Kita punya plan mati. Kita kena macam ni dulu. Lepas tu kita macam ini. Protect kita punya plan. Nak plan kita penting ke? Tak penting. Penting. Biar plan kita biar mati, tak apa. Sebab kita one on one dengan plan dia, kita ada chance kot. Kecuali dia healing sampai habis lah. Bagi dia healing. Oh, dah lupa pula dia boleh curi kad character combo dengan ni. Combo yang baik sebenarnya. Berapa kad dia? Abang pun dah lupa dah. Tak apalah. Okay, kita macam ni dulu. Mati kita punya reptile. Tak, combo dia sudah datang. Sakit dia. Langgar. Teng. Rasanya cukup untuk bunuh dia kot. Mati. Yes. Okay, sekarang kita one on one dengan plan dia pula, yang boleh heal sampai tahun depan dan boleh steal. So kita kena hati-hatilah damage heal dengan damage steal. Okay, bagi dia steal. Oh, berapa banyak damage shield dia nak naik tu. Ini main sampai tahun depan ni. Ada heal. Dia heal lagi. Oh, critical tu. Kita tanam lagi racun. Kita jangan bagi dia curi. Dia curi nanti dia ada lebih banyak energy. Dia nak curi 2, nampak? Nasib baik tak kena curi. Lepas tu dia double heal. Bagi dia heal. Heal sampai tahun depan. Okay, tak apa, aku tak kisah. Aku tanam racun. Tanam dah 12 racun tanam. 1, 2, 3. Sakit tak? Makin sakit kan? Boleh heal dah. Jom heal lagi. Heal lagi. Ni heal sampai tahun depan. Nak curi lagi. Aduh, apa yang kau tunggu ni dah. Aku pun boleh heal. Tanam racun lagi. Aku pun boleh heal, nampak? Kau heal lagi.
kau heal lagi. Seriously, kau nak tunggu sampai Blood Moon tu? 2 3 1 2 game over. Yes.